Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good day to everyone. Hari ini kita sambung topik yang sebelum ni, iaitu 16.4 Sexual Reproduction in Human Part 2. Jadi harap semua bersedia dengan pen ataupun apa-apa untuk mencatat sikit-sikit nota. As usual, kita tengok dulu syllabus yang ada, apa yang perlu dibelajar. Kalau nak belajar apa-apa saja IGCSE, syllabus is your number one references before you open every book that is available, or every video that is available. First, you have to reference to your syllabus. Okay. Dalam video ni kita akan belajar early development in zygote. Tu apa-apa function yang ada di dalam semasa pregnancy tu, apa function umbilical cord and what's not. Then kita nak tengok apa lagi, antenatal care of pregnant woman, and then the process of laboring. Okay, jadi jom kita belajar. Right after fertilization, what happened to the zygote? Okay, selepas sahaja fertilization berlaku, selepas fertilization berlaku kat sini, okay, after fertilization occur and zygote is produced, maka zygote tu akan undergo cell division, sebab zygote ni adalah single cell. Jadi dia akan undergo cell division untuk menghasilkan dua sel. Okay, daripada dua ni, each of the cell akan divide into two. Jadi dia akan menghasilkan 4, and so on. Setiap satu sel tu akan divide daripada dua. Akhirnya dia akan produce a ball of cell. A ball of cell. Jadi dalam ni banyak sangat sel lah yang kita panggil, akhirnya kita panggil dia sebagai embryo. Dan embryo ni akan travel along the oviduct ni sampai pergi dekat uterus. Okay, sampai dia pergi dekat uterus, and then dia akan sink, dia akan tenggelam di dalam uterus ni. Dan proses dia menempel ni kita panggil sebagai implantation. Faham tak? Bila dua sel, lepas tu jadi 4 sel, lepas tu jadi embryo. Okay, lepas embryo terus berlaku proses implantation. Kalau masih lagi tak faham, ni cikgu terangkan lagi sekali. Mula-mula dia akan membentuk zygote. Zygote one cell, lepas tu zygote akan divide kepada dua, jadi 2 sel, lepas tu jadi 4 sel, lepas tu jadi ball of cell. Akhirnya dia akan jadi embryo. Dia akan jadi embryo. Lepas tu embryo ni akan pergi dekat uterus, dia akan sink in to the uterus lining. Maka proses tu kita panggil sebagai implantation. Dan semasa dia sink in, dia akan membentuk satu structure yang kita panggil sebagai placenta. Right, semasa embryo tu terbentuk, ada sebahagian daripada sel tu dia akan membentuk placenta. Jadi apa fungsi placenta ni? Placenta ni fungsi dia lah untuk baca ni, the oxygen and food needed to keep the embryo alive and growing are obtained from a structure called placenta. Maksudnya placenta ni lah yang akan provide oksigen dengan food kepada embryo tu tadi. And then placenta ni, yang ini ni placenta, dia attach kepada uterus of the mother. Ni uterus, this one is the placenta. Dan placenta ni bersambung dengan fetus melalui satu structure yang kita panggil sebagai umbilical cord. Ni umbilical cord, umbilical cord. Faham? Okay, apa sebenarnya yang ada dekat dalam placenta tu? Okay, dalam placenta tu sebenarnya ada blood vessel. Jadi ada dua blood vessel. Satu ialah blood vessel daripada fetus, yang ini. Ini adalah blood vessel fetus lah. Ini adalah blood vessel fetus. Dan juga ada juga blood vessel of the mother. Okay, kat sini adalah blood vessel of the mother. Okay, ni darah ibu masuk, ini darah ibu keluar. Ini darah anak masuk, ini darah anak keluar. Tapi if you look closely to the blood vessel, the blood vessel never mix. Dia tidak bersambung. Dia hanya very close. Kalau kita lihat kat sini, dia very close. Ini adalah blood vessel of the fetus. Ini adalah blood vessel of the mother. Jadi darah antara fetus dengan darah ibu ni tidak bercampur. Dia dipisahkan oleh
membrane of the capillary in the fetus and capillary in the mother. Okay. So that oxygen, glucose, amino acid and salt can pass from mother's blood to the embryo's blood. Dia hanya paskan dia punya nutrient saja, dan yang fetus tu tadi dia akan keluarkan waste. Itulah pertukaran tu berlaku di placenta. Faham ke tak faham? Kalau tak faham boleh komen. Okay, now we look into the umbilical cord. Mana part yang kita panggil sebagai umbilical cord? Umbilical cord ialah part yang structure yang connect between placenta dan juga embryo. Jadi mana satu dia punya umbilical cord? Umbilical cord is this one. Okay. Jadi umbilical cord ni kalau kita perhatikan betul-betul dia ada dua structure dalam umbilical cord. Ini adalah umbilical cord. Inside the umbilical cord actually there are veins and artery. Okay, ini adalah dia punya, tengok sini, ini adalah dia punya artery. Ini adalah artery. Okay. Yang ni adalah vein. Okay. Jadi kalau situ kita tengok vein dia bawa apa? Oxygenated blood. So saya warnakan warna merah. Jadi artery bawa deoxygenated blood. Dia terbalik dengan apa yang kita belajar dekat badan kita selok. Artery bawa oxygenated blood kan, tapi dekat placenta, dekat umbilical cord ni dia terbalik. Okay. Jadi umbilical vein ni dia carries food dan juga oxygen, while umbilical artery dia carries carbon dioxide dengan urea. Tengok Ini adalah placenta kan. Ada placenta, adalah placenta. Jadi umbilical vein ni dia carry oxygen daripada placenta, daripada darah ibu kan. Ini darah ibu. Darah ibu bawa oksigen, bawa nutrien. Lepas tu akan diambil oleh capillary in the fetus ni. Lepas tu dibawa pergi ke fetus melalui vein. Tapi selepas tu fetus ni akan mengeluarkan carbon dioxide, urea, and then this urea dia akan bawa balik kepada placenta tu tadi melalui umbilical artery. Okay, melalui umbilical artery balik ke placenta, dan dia akan berlaku exchange dekat sini, dan ibu yang akan buang all the waste substance tu. Dia dapat daripada ibu dan digunakan oleh oleh fetus ni. Fetus ni hasilkan waste dia bagi balik ke ibu yang buang waste tu. Faham tak? Dan ada satu lagi, fetus blood and mother's blood do not mix. Darah ibu dengan darah fetus ni tidak bercampur. Darah fetus ni berada di dalam saluran dia, darah ibu berada di dalam saluran dia. Dia tidak pernah bercampur sebab dia dipisahkan oleh membrane. Kenapa dia tak boleh bercampur? First, darah fetus mungkin berbeza dengan jenis darah blood group of the mother. Jadi kalau different, dia boleh menyebabkan blood clotting. So dia tak bercampur to prevent blood clotting. And then the second, darah ibu ni dia punya blood pressure are very high. Sebab kita adalah adult, dia punya blood pressure are very high. Jadi kalaulah dia bercampur, mother's blood pressure ni boleh damage blood vessel dekat fetus. Faham kenapa dia tidak bercampur? Pertama, to prevent blood clotting. Yang kedua, precaution, sebabkan blood pressure ibu tu tadi. Function of the placenta. Tadi kita dah tengok function of placenta is to provide oxygen and nutrient to the fetus. And then ada lain selain daripada itu, placenta juga prevent harmful substance in the mother's blood from reaching the embryo. Maksudnya harmful substance ni dihalang daripada masuk ke dalam embryo oleh placenta. Walau bagaimanapun, however, ada juga bahan yang boleh pass through. Example dia yang pertama ialah alkohol dengan nikotin. Dia boleh pass through the placenta dan menyebabkan efek kepada fetus. Yang kedua ialah heroin. Kalau ibu tu adalah penagih dadah heroin, baby yang akan lahir tu, the baby can be born addicted to the drug. Baby lahir dah addicted terhadap drug sebab terdedah dengan heroin semasa di dalam kandungan. And the third is some viruses. Viruses boleh pass through the placenta because they are small. They are really small, so they can pass through. For example, rubella virus dengan HIV
virus. Jadi kalau ibu tu ada HIV, ada potensi untuk anak pun dapat HIV. So kita tengok dulu rubella ni. Kalau rubella ni kena dekat ibu, kemungkinan besar anak fetus pun akan dijangkiti dengan rubella. Although a mild infection for the mother can infect the fetus and result in major health problem to the fetus. For example, the fetus that is being born might be deaf and have congenital heart disease, diabetes, dan juga mental retardation. Okay. Seterusnya, placenta, fungsi lain bagi placenta adalah to produce hormone such as estrogen dan juga progesteron. Jadi estrogen dengan progesteron ni sangat penting untuk maintain kandungan tu supaya tidak berlaku miscarriage. Okay, kalau penat boleh pause dulu, pergi makan supering dulu ke. And then kita tengok dulu, amnion protects the fetus. What is amnion? Okay, the fetus is surrounded by a strong membrane called amnion. Inilah dia amnion yang protect fetus di dalam kandungan. Okay, dia punya membrane ni kita panggil sebagai amnion, dan di dalam tu ada cecair tau, bukan kosong. Di dalam tu ada fluid yang kita panggil sebagai amniotic fluid. Jadi apa fungsi amniotic sac ni? A membrane from embryo cell enclose fetus and ni dia punya function. Enclose fetus and to prevent entry of bacteria. Jadi bakteria tak boleh nak masuk. Amniotic fluid pula apa dia punya function? Untuk protect fetus daripada mechanical damage. Okay. Mari kita tengok pula growth of the fetus secara ringkas, bukan secara complete lah, secara ringkas. Selepas 6 minggu, after 6 weeks, major organ beginning to grow. Major organ akan mula terbentuk. Contohnya dia punya heart, heart akan mula terbentuk dan dia punya nervous system terbentuk. Okay, pada minggu ke-8, muscle dia dah start to, dia dah boleh bergerak-gerak pada minggu ke-8. Masa minggu ke-8 ni, most organ are now present and some movement may occur. Mak ni, ibu ni akan mula merasakan pergerakan sedikit. Pada minggu ke-10 hingga ke-11, all organ are already in place. Dah ada, semua organ dah develop dan movement dah berlaku. Okay, dah berlaku pergerakan. Dan akhirnya pada minggu ke-38, fetus tu are ready to be born. Ingat ni je. 6 weeks, 8 week, 10 to 11 and 38 week. Seterusnya ready lah untuk labor, untuk giving birth. Okay, during pregnancy for about 38 weeks ni, pregnant woman ni perlu take care of themselves. Yang pertama, how? Antenatal care ni maksudnya penjagaan ibu mengandung, penjagaan pregnant woman. Jadi kita nak tengok apa keperluan pregnant woman. Yang pertama dari segi dia punya dietary needs. Okay, bila nak terangkan dietary needs ni, kamu kena bagi spesifik daripada food classes mana yang perlu diambil dengan banyak. Okay, kat sini ada beberapa. Kamu boleh fokus ialah kalsium. Kalau kamu cerita kalsium, kenapa? Apa bahan yang perlu diambil? Apa bahan yang perlu diambil dan kenapa diambil? Okay, for example, pregnant woman need to eat more calcium. Kenapa? Why? Okay, because to help form the fetus bone. Kena bagi spesifik. Kamu tak boleh just cakap, okay, pregnant woman kena makan healthy food. Tak boleh. Dia kena spesifik. Yang kedua, kena makan iron. Kenapa iron? Iron ni penting untuk apa? Untuk buat red blood cell. Untuk buat hemoglobin. Kenapa perlu red blood cell dengan banyak? Sebab nak carry oksigen dengan nutrien ke mana? Ke placenta. Lepas tu pregnant woman ni perlukan banyak karbohidrat. Kenapa? Sebab dia perlukan energi yang banyak. Sebab badan ni makin lama makin berat, makin besar. Jadi dia perlukan energi yang banyak untuk bergerak. Seterusnya dia perlukan protein. Kenapa perlu protein? Protein memang perlu banyak sebab kat dalam uterus dia ada developing fetus untuk menghasilkan new cell supaya fetus tu boleh membesar. Selain daripada dietary needs, pregnant woman also need to take gentle exercise.
Contohnya walking, swimming. Kenapa? Untuk stay fit, supaya dia senang nak bersalin nanti. Now, bila mengandung, apa yang tak boleh dilakukan ialah yang pertama, smoking. Kenapa tak boleh smoking? Dia akan tanya effect of smoking dengan alkohol. Yang pertama kita tengok yang smoking dulu. Sebab apa? Sebab nanti baby tu akan low birth weight, berat dia kurang, dan boleh kebarangkalian boleh berlaku miscarriage. Apa efek pula kalau ibu tu mengambil alkohol? Okey. Yang pertama, alkohol ni boleh cross the placenta. Okey. Tu bahaya kalau ibu ambil alkohol tu boleh sampai dekat placenta dan boleh sampai dekat fetus. Dia boleh merosakkan fetus. Jadi fetus yang ibu dia minum alkohol, dia akan menyebabkan baby tu sama ada underweight ataupun deform. Deform ni cacat lah. Okay. Dan dia akan result in condition yang kita panggil sebagai FES. Apa itu FES? Fetal alcohol syndrome. Sebab ibu ni mengambil alkohol semasa pregnancy dan boleh menyebabkan brain damage kepada fetus. Faham tak? Jadi dua benda yang tak boleh ambil iaitu smoking dengan alkohol. Okay. Apa efek dia? Okay, boleh repeat video ni back sikit. Nanti saya cakap balik sampai saya penat. Repeat sampai saya penat. Boleh? Okay, video ni mungkin panjang sikit, tapi kamu boleh pause kan? Boleh tengok sikit-sikit. Jadi kita teruskan. Kalau penat, rehat dulu. So kita teruskan process of birth. Okay, tadi semua dah penjagaan ibu bersalin semua. Sekarang kita nak tengok macam mana bersalin ni. Okay, process of birth begin when the strong muscle in the wall of uterus start to contract. Okay, ni wall of uterus ni wall of uterus. Ni, the whole thing is wall of uterus kat bahagian luar ni. Jadi bila start contract saja, okay, masa itulah birth process ni begin. The first stage of birth is triggered. Macam mana uterus ni boleh contract? Sebab adanya hormon oksitosin. Oksitosin ni dihasilkan oleh pituitary gland. Kat mana pituitary gland? Dekat otak sini, bawah hypothalamus tu. Okay, pituitary gland. Okay. Okay, bila oksitosin tu dihasilkan, dia akan terus pergi dekat uterus. Maka uterus pun akan start untuk contract. Bila uterus contract dan seterusnya, next step ialah cervix ni akan slowly stretch. Mana cervix? Cervix ni, kat bahagian ni. Cervix akan slowly stretch. Stretch maksudnya apa? Stretch maksudnya makin membesar. Sebab nak biarkan baby fetus tu keluar. Jadi sebabkan muscular wall of uterus ni contract dengan kuat, jadi pressure tekanan tu menyebabkan amniotic sac ni breaks dan dia punya fluid tu akan keluar. Tu yang kita panggil keluar air ketuban tu kan. Itulah amniotic fluid. Jadi next seterusnya, step seterusnya, maka dia punya contraction of uterus tu makin kerap. Okay, gradually become more frequent, pushing the baby down towards the cervix. Jadi dia akan push baby tu keluar melalui cervix ni. Cervix ni dah stretch. Jadi untuk membenarkan baby tu pass through, lalu. Okay, faham tak? And then stage yang seterusnya, vagina ni pun stretch to allow the baby to be born. Adalah mak bidan yang akan sambut. Okay, faham? Okay, selepas tu bila baby tu dah keluar, baby ni masih attach lagi dengan umbilical cord dia tadi. Umbilical cord tu. Jadi umbilical cord ni kenalah potong dan kita kena ikat. Dan placenta yang kat dalam tu kenalah tarik keluarkan. Tak bolehlah biar dalam tu terus. Jadi umbilical cord yang masih ada terlekat dekat pusat baby tu, nanti dia akan tanggal dengan sendirinya. Okay, kat sini saya dah buat dalam bentuk ringkasan sikit. Ada 9 step process of birth. Yang pertama, hormon oksitosin released by pituitary gland. Okay. Jadi oksitosin ni akan pergi kat uterus menyebabkan uterus tu start contract. Bila uterus start contract, dia akan menghasilkan tekanan dan tekanan tu menyebabkan amniotic sac tu pecah dan dia akan release dia punya amniotic fluid. Jadi contraction ni makin lama makin
frequent. Jadi bila contraction tu makin frequent and lagi kuat, dia akan menyebabkan baby tu push down towards the cervix. Jadi cervix ni akan dilated, dia akan stretch, dia akan membesar. And then the knee pun akan stretch juga untuk bagi passage kepada baby dia tu keluar. And then baby tu still attached kepada placenta by umbilical cord. Umbilical cord ni akan kena potong lah. Potong dan ikat. Itu saja. And last slide, kita tengok advantages and disadvantages of breastfeeding compared with bottle feeding using formula milks. Jadi, what is the difference between breastfeeding dengan formula milk? First, the advantage is a mother's milk has antibodies and there is no bacteria. So, foodstuff in correct proportion. All the nutrients are there in the mother's milk. There's no risk of allergic reaction. Correct temperature because it follows the temperature of the mother's body, and no additive, no preservative, and it will build mothers and child bonding, bonding between mother and child. No cost, no preparation. Breastfeeding triggers reduction of uterus size. Ini yang paling penting ni. Okay, what is the formula milk? Advantages, there is less painful. Other people can feed baby kalau ibu dia busy. May contain supplement, vitamin and mineral. And what is the disadvantages? It may be painful. Mothers need to be present. Damage beauty, ni mungkin tak ada. Still formula milk, disadvantage is more likely to develop illness. Mungkin boleh cerit-berit, ada infection. Risk of wrong mixture, expensive, satu botol dah berapa puluh ringgit. Itu saja untuk bab ni. Okay, boleh belajar sendiri, boleh rewind video ni banyak kali sampai saya pun nak cakap. Okay, thank you very much.